Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apa khabar semua murid-murid tahun 5? Ni man hauma? Epadi di erokerengkel? Apa kasih he? Kaifa halukum fi hadzal yawm? Nunu habarnu. Ah, juga harap semuanya berada dalam keadaan baik dan hari ini kita nak belajar, kita nak sambung kembali pembelajaran, pembelajaran kita pada minggu lepas iaitu berkaitan dengan Jom kita bina taman mini edible. Bahagian dua, alatan, bahan dan mini medium penanaman. Jom kita belajar. Di pembelajaran kita pada hari ini adalah untuk mempelajari berkaitan dengan 7.1 Rekabentuk bentuk teknologi pertanian bandar di mana kita nak mengkhususkan kepada 7.1.5 iaitu kamu akan dapat untuk memilih peralatan, perkakasan dan medium penanaman untuk menghasilkan reka bentuk sistem penanaman secara takungan. Alatan. Alatan. Kelas alatan yang pertama yang kita nak kenal adalah gunting serbaguna. Apakah fungsi gunting serbaguna? Fungsinya adalah untuk menggunting bahagian botol mengikut lakaran yang kita nak buat. Jadi kita buat lakaran uh, pada botol tersebut, kita ada adalah kita potong bahagian bahagian tu bahagian yang kita nak potong tu dengan menggunakan gunting serbaguna. Gunting serbaguna ni banyak kegunaan dia. Kalau kita lihat di sini boleh digunakan untuk buka botol, boleh guna untuk buka tin, macam-macam lah. Dan biasanya kita uh, guna gunting serbaguna ni di dapur. Ha, sebab tu kalau kamu lihat di sini dia tulis sebagai kitchen scissors. Kealatan seterusnya adalah pisau boleh laras. Pisau berlaras ini adalah untuk berfungsi sebagai untuk memotong bahagian atas botol. Jadi kita akan menggunakan pisau ini untuk memotong botol. Cuma hati-hati ya ketika nak memotong botol nanti. Hati-hati jari-jari jemari kamu yang masih lagi kecil tu ya, jangan terpotong jari. Potong bawang boleh. Okey, alatan seterusnya, okay, sudip tangan. Sudip tangan, sudip tangan ini digunakan untuk memindahkan dan mencampurkan medium penat penanaman. Nah ha, kita gunakan guna sudip tanganlah jangan pula kamu guna tangan kamu sendiri. Ha, untuk angkat, untuk pindahkan bibit penanaman ataupun kamu guna tangan untuk apa ni gali tanah ke apa ke. Ha, guna sudip tangan ni. Ha, dan sudip tangan ni adalah untuk kerja-kerja yang berkaitan dengan penanaman. Jangan guna sudip tangan ini untuk cedok nasi. Okey alat seterusnya dipanggil sebagai gerimit. Ha, gerimit dengan gerimis lain lah. Ha. Gerimit ni ini alatan Kalau gerimis tu, ha, tu hujan. Ha, lain tak sama tu. Jadi fungsi dia adalah untuk membuat lubang limpah pada bahagian botol. Kita akan guna gerimit ini untuk cucuk, untuk buka lubang pada bahagian botol. Alatan seterusnya adalah pen penanda ataupun marker. Kita panggil marker pen ha. lah. Jadi fungsi dia untuk menanda lakaran pada botol plastik. Uh, cuma kamu kena ingat, uh, bila kamu nak uh, guna pen penanda ni, mestilah pen penanda yang jenis permanent. Huh? Jangan guna beli yang whiteboard marker tu. Uh, jadi, kamu boleh guna marker pen yang permanent ataupun kamu boleh guna Sharpie. Cikgu suka guna Sharpie uh, lawa. Seterusnya, gergaji lengkung halus. Uh, bila gergaji lengkung halus ni, halus dia, dia punya apa ni geri, ger, ger, mata dia tu halus dia dan fungsi dia adalah untuk memotong batang PVC yang kita perlukan jadi kita akan ukur batang PVC berapa panjang dan kita potong dengan menggunakan gergaji lengkung halus jangan guna gergaji kayu pula bahan bahan, bahan. Okey, setelah kita lihat alatan, sekarang kita nak lihat pada bahagian bahan. Okey, bahan yang pertama yang kita Kan gunakan adalah uh, lidi sate. Ha, lidi sate ni kamu boleh dapatkan di kedai dan fungsinya adalah untuk menanda dan memberi informasi berkenaan dengan aras air. Ha, jadi kalau beli lidi sate tu satu batang cukuplah. Cuma kalau ada lebih tu bolehlah guna untuk cucuk sate dan jangan lupa hantar sate ke rumah cikgu. Okey seterusnya paip PVC. Paip PVC oh, fungsi dia adalah untuk saluran aliran air kepada takungan untuk dibekalkan kepada medium penanaman di mana kita akan gunakan batang paip PVC ini kita kita siram air ataupun kita masukkan air melalui batang PVC ini untuk masuk sampai ke bahagian takungan bahan seterusnya adalah talimok dan fungsi ia adalah untuk menyerap air dan menyalikan air kepada medium penanaman itu fungsinya jadi dia akan bersambung di antara bahagian takungan ke bahagian medium penanaman jadi air akan diabsorb ataupun diserap oleh tadi mop ini dan disalirkan kepada bahagian penanaman secara beransur-ansur bahan seterusnya botol plastik terpakai bukan botol plastik terpokai terpakai jadi bila botol plastik ni sama ada kamu boleh gunakan botol plastik uh, minuman atau boleh gunakan juga botol minyak ke rumah tu. Uh, tapi pastikan uh, minyak ataupun air itu dialihkan dulu di tempat lain ataupun kalau minum air tu minum air sampai habis ataupun minyak tu mak kamu dah guna minyak tu sampai habis uh, barulah kamu guna uh, botol tersebut untuk menjadi bekas penanaman kita nanti. Uh, okey. Seterusnya gabus gabus ni fungsinya adalah untuk bertindak sebagai pelampung untuk menanda aras air ini fungsi dia dia agak ringan kan dia, tidak... jadi tapi kalau kamu nak guna polystyrene pun boleh tetapi polystyrene ni dia ada masalah sedikit sebab polystyrene ni terlampau ringan jadi objek ataupun yang paling sesuai lah gabus lah sesuai dia ngam dan dia boleh masuk ke dalam bahagian batang PVC saiz dia tu kan ngam Ok, bahan seterusnya Cat sembuh ataupun spray paint Dalam bahasa Inggerisnya Jadi, fungsi dia ialah untuk spray lah Untuk mewarna dan seterusnya mencantikkan projek kita. Jadi bergantunglah pada kamu kalau kamu lihat pada dalam dalam buku teks tu warna biru. Tapi kalau kamu nak guna warna lain pun boleh, warna merah ke, hijau ke, warna purple ke. Terpulanglah kepada kamu. Terpulanglah kepada kamu ikut kesukaan kamulah. Ha, okey nak kala-kala pelangi pun boleh tak jadi masalah medium penanaman medium penanaman ok untuk bahagian medium penanaman yang pertama adalah gambut kelapa apa itu gambut kelapa gambut kelapa adalah bahan yang dihasilkan daripada sabut kelapa yang telah diproses dan dihancurkan untuk dijadikan medium penanaman bagi membantu tumbesaran pokok tumbesaran tu apa tumbuh dan besar Uh, jadi bahan gambut kelapa ni daripada sabuk kelapa tapi dihancurkan, dilumatkan lagi uh, barulah dia berfungsi sebagai medium pena penanaman. Okey, dan medium penanaman seterusnya adalah LECA Light Expanded Clay Aggregate. Ini bukan fish ball. Ini adalah tanah liat, uh, tanah liat yang telah di proses, fungsi dia adalah untuk menyerap air dan mampu membaiki sistem pengaliran dan pengudaraan dalam tanah serta menjadi medium alternatif. Okey, itu fungsi dia. Okey, jadi sampai ke latihan kita. Latihan uh, jom kita bina taman mini edible bahagian 2 ini. Jadi berdasarkan video yang sudah ditonton, senaikan 6 alatan, 6 bahan dan 2 medium penanaman yang diperlukan untuk membina taman mini edible dan tuliskan nama dan fungsi serta logis gambarnya sekali dalam buku RBT sekalian ikut jadual yang telah saya tunjukkan di sini. Jadi sampai di sini saja pembincangan kita berkaitan dengan alatan, bahan dan media penama yang diperlukan untuk projek membina taman mini edible. Kita jumpa lagi pada pembelajaran ataupun pengajaran pada akhir datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tata titik Bye bye. Ciao